finally, Colosseum. Gladiator. Hey, ini dia. Gladiator betina. ini dia punya apa? Emperor Constantine punya arch. Apa sajalah. The surrounding. Our garden. Banyak gypsy-gypsy ni. Ninja zone. Seram juga. Tak boleh buat. Dia tak kaya betul lah. Tak nak lebih-lebih. Malah nak lebih-lebih. Ansur, your time. Okay. Eh, tak boleh. Ni video ni tengok. Bengok ni. Ha, ni. Ha, boleh. Bakil. Nanti. Yeah.